Tasbih, masalah tasbih, ijazah tasbih ini zaman Nabi wujud tasbih ni. Tetapi tidak dalam bentuk lagu ni ya. Tasbih bukan bentuk lagu ni. Zaman Nabi hadis-hadis meriwayatkan dalam bab qira'ah ketika bertasbih ummahatul mukminin kira dengan batu. Ada riwayat menggunakan batu. Ada riwayat menggunakan butir tamar. Ada riwayat ke guna tali. Sayyidina Abu Hurairah 2000 simpul dia. Ya sipu, tali sipu-sipu jadi butir-butir lagu tu 2000. Sebelumnya tidur dia mengatik ngak tu. Jadi sahabat guna tali, guna gapo riwayat mengenai tasbih tu ada. Hak tasbih lagu ni tak ada lah. Tapi hak ni cara hak kau moden, hak kita cucuk kau nak guna apa comel mudah kau gapo dia macam-macam lah. Maka riwayat bab tasbih itu ada dan hadis dia kalau bab kalau terima hadis sanad bab tasbih maka dia tidak sapa kepada sahabat. Hanya sapa kepada ada kata Hasan Basri, ada kata sapa Syekh Junaid Baghdadi ke bawah ni ya. Bawah kepada Sayyidina Ali lagi. Sapa kepada sahabat tak ada sebab sahabat hanya meriwayatkan hadis kata batu. Gitu saja. Tasbih lagu ni tidak sapa kepada sahabat. Sekalipun lagu tu dia merupakan inisiatif daripada cara-cara sahabat berzikir. Dulu guna batu, mudah cakap nak guna batu. Berkubai habis dalam surah ni. Stopok batu kata Imeh, kata Bila. Stopok pas sepak berah pulak, pergi kutip pulak. Jadi kohomodeng lah ni, dia mau guna tali, dia mau guna klik-klik-klik-klik, hok ngira tu. Macam-macam lah, hok penting kira, tasbih itu ada di zaman Rasulullah. Sekalipun. Tengok. Sanak dia pun dia akan sapa kepada, ada riwayat kepada Hasan Basri. Hasan Basri tak silap ambuh. Tengok, Hasan Al-Basri. Sanak tasbih. Tasbih ni ada ijazah, tak ada ijazah, boleh guna, tak ada masalah apa. Kalau ijazah, boleh lagi. Gitu sahaja.